Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali ke episod Dari Amaz bersama saya, Nisa Kip. Biasanya di Dari Amaz, kita sering berbicara mengenai peranti-peranti seperti telefon pintar dan juga peranti boleh pakai. Dan kali ini Nisa ingin berbicara mengenai tablet. Di tangan Nisa ada Huawei MediaPad M3 Lite. Jadi hari ini Nisa nak buatnya kotak sikit sebab ini peranti yang Nisa tak pernah tengok depan-depan dan belum buka lagi kotaknya. Jadi kita nak tengok apa yang ada di dalam. Oh, dinyatakan pada kotak ini kita akan dapat free case di mana anda akan mendapatkan pelindung yang untuk peranti MediaPad M3 Lite ini secara percuma. Kita lihat di dalamnya bagaimana. Oh, okey. Nisa rasa ini adalah rekaan casing yang agak tipikal di mana ianya melindungi, turut melindungi skrin. Anda lindung di bahagian belakang dan anda boleh tutup di bahagian depan dan ianya mempunyai pelbagai fungsi untuk menegakkan peranti dan sebagainya. Okey, ini dia Huawei MediaPad M3 Lite. Kejap, mana nak buka ni? Wow. Peranti ini mengingatkan Nisa kepada rekaan telefon pintar tetapi dalam saiz yang 2 hingga ketiga kali ganda besar. Dan ini adalah tablet daripada Huawei. Ianya dilancarkan sekitar Jun 2017 dan baru-baru ini telah pun memasuki pasaran Malaysia. Peranti ini didatangkan dengan skrin yang bersaiz 8 inci dan resolusi 1920x1200 pixel. Ianya mempunyai ketebalan sebesar 7.5mm dan beratnya cuma sekitar 310 gram. Okey, Nisa baru saja menghidupkan peranti MediaPad M3 Lite ini di mana Nisa rasakan dia punya paparan agak terang, warnanya cantik. Ataupun adakah ini perasaan Nisa saja? Ianya mempunyai antara muka EMUI 5.1. Peranti ini menjalankan Android 7.0 Nougat dan ianya dikuasakan chip 8 teras Snapdragon 435. Untuk unit yang berada di tangan Nisa ini, ianya mempunyai RAM sebesar 3GB dan kapasiti storan dalaman sebesar 32GB. Dan dengan adanya slot untuk memory card, anda boleh meningkatkan lagi kapasiti storan dalaman sehingga mencecah 256GB. Peranti ini turut mempunyai kamera di bahagian hadapan dan di bahagian belakang tetapi kedua-duanya sama taraf di mana kedua-duanya 8MP. Untuk rakaman video, ianya boleh menghasilkan video berkualiti 1080p pada kadar 30 frame per saat. Antara fungsi menarik pada tablet MediaPad M3 Lite ini adalah fungsi split screen di mana anda boleh menggunakan dua aplikasi berbeza pada waktu yang sama. Multitasking orang kata. Peranti ini juga dilengkapi dui pembesar suara Harman Kardon di mana ianya memberikan pengalaman audio yang lebih baik untuk para pengguna. Peranti ini mempunyai kapasiti bateri sebesar 4,800 mAh dan ianya memfokuskan kepada pengalaman pengguna menikmati kandungan melaluinya seperti melayari laman web, menonton video dan sebagainya. Peranti ini mempunyai sokongan Wi-Fi dan ianya turut mempunyai slot untuk SIM card di mana anda boleh menggunakan sokongan selular padanya dan ianya juga menyokong sambungan LTE. Untuk pasaran Malaysia, ianya ditawarkan dalam dua pilihan warna iaitu warna kelabu seperti yang Nisa tengah pegang ni dan juga warna keemasan. Melihat kepada rekaan fizikal, ianya sedikit seperti saiz sebuah muka surat buku bersaiz 8 inci seperti yang Nisa telah sebut itu tadi dan di hadapannya terdapat satu butang fizikal. Oh, ianya bukan butang fizikal tetapi ianya tempat untuk mengimbas cap jari dan di bahagian kanan anda boleh lihat terdapatnya butang menaikkan dan menurunkan volume, butang kuasa serta slot untuk memory card dan juga SIM card. Di bahagian atas terdapatnya micu audio dan juga pembesar suara. Di bahagian kiri tidak mempunyai apa-apa butang ataupun fungsi dan di bahagian bawah terdapat satu lagi pembesar suara dengan slot untuk sambungan USB. Di bahagian belakangnya terdapat rekaan yang sangat bersih dan ringkas, cuma terdapat logo Huawei dan juga kamera yang sedikit timbul daripada permukaan tetapi tidak begitu mengganggu kerana sekali pandang ianya seperti rata sama seperti permukaan. Peranti ini tidak mempunyai badan aluminium, ianya plastik dan Nisa rasa ianya agak minimalis dan kemas. Sejujurnya Nisa suka sebab tak banyak benda pada peranti ini, tidak terlalu orang kata meriah, tidak terlalu fancy. Jadi ianya lebih memfokuskan kepada pengalaman pengguna. Dan untuk pasaran Malaysia, ianya ditawarkan dengan harga RM999. Baiklah, rasanya itu sahaja sebesar sedikit mengenai Huawei MediaPad M3 Lite. Jadi jika anda ingin mengetahui dengan lebih lanjut segala informasi-informasi mengenai peranti ini, jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa Kip untuk Amaz. Yosh!